Aku selalu percaya hidup boleh berubah dalam sekelip mata, dan aku sendiri yang mengalaminya. Nama aku Aina Zulkifli, berumur 40 tahun, dan aku membesar serta membina hidup di sebuah pekan kecil di Kuala Kangsar, Perak. Kerjaku sebagai akuntan di sebuah syarikat kecil milik keluarga memang biasa-biasa saja. Hidup aku tenang dan sederhana, macam teh tarik kurang manis, cukup tapi tak terlalu istimewa. Namun, tahun lalu segalanya berubah. Perjalanan yang sepatutnya hanya menjadi pelarian dari rutin harian berubah menjadi kisah penuh emosi, rahasia dan keputusan yang mengubah cara pandangku terhadap dunia. Istriku, Nurul Aisyah, terpaksa ke Johor Bahru selama 3 bulan sebab tugasan kerja. Kontraknya di sebuah syarikat teknologi di sana adalah peluang keemasan yang tak boleh dilepaskan. Aku masih ingat dia sibuk mengemas beg, asyik cek dokumen dan tiket bas. Aku cuba kuat, pegang tangannya di stesen bas, cuba beri semangat, tapi dalam hati aku tahu tanpa dia, rumah ini kosong dan sunyi. Anak perempuan kami, Siti Amani, yang berumur 15 tahun, pula pergi ke sebuah kamp musim panas di Cameron Highlands. Dia hanya menelpon sekali seminggu, berkongsi kisah tentang kawan baru dan pengembaraan yang kedengaran seperti cerita dari dunia lain. Aku tinggal di rumah kecil kami di tengah bandar Kuala Kangsar, sebuah rumah teres lama yang 2 bilik saja, dapur dengan cat yang mula mengelupas, dan bilik mandi yang sentiasa kedengaran titisan air dari paip yang bocor. Setiap sudut rumah tiba-tiba terasa sunyi, macam kedai mamak tengah tutup waktu tengah hari. Aku banyak berjalan dari satu sudut ke sudut lain, hidupkan TV sekadar sebagai latar belakang. Buka peti sejuk, tengok dalam, tapi tiada apa yang menarik. Malam-malam aku duduk di tepi tingkap, buka sebotol Tiger Beer dan tengok jiran sebelah siram bunga di balkoni. Dari luar kedengaran suara anak-anak yang bermain bola sepak sampai malam. Di pejabat, aku mengurus akaun syarikat kecil itu. Setiap hari menghadap kertas kerja, nombor, email dan panggilan telefon yang sama je. Gaji cukup-cukup untuk bayar rumah dan keperluan, tapi impian kami untuk melancong bersama Nurul dan Siti nampaknya masih jauh, macam nak cari kedai makan yang buka tengah malam di Kuala Kangsar, jarang sangat. Suatu malam, ketika aku sedang meneguk bir kedua di dapur, telefon berdering. Suara di hujung talian adalah ibu mentuaku, Puan Zainab, yang biasanya bersifat pendiam, tapi malam itu kedengaran ceria dan bertenaga. "Macam mana duduk sorang-sorang di rumah ni Ain?" katanya sambil ketawa kecil. Aku jawab jujur, "Sunyi je, Mak. Kerja dan rumah je, tak ada cerita." Tiba-tiba dia menawarkan sesuatu yang buat aku terkejut sampai lutut terasa lemah. "Kita pergi bercuti ke Langkawi. Aku dah tempah rumah inap kat tepi pantai untuk 2 orang. Kawan aku yang nak pergi tiba-tiba sakit. Kau jangan risau, aku tak gigit pun." Aku tahu itu idea gila, tapi aku juga sedar sunyi yang sepi itu lebih membunuh aku daripada panas terik di luar. Akhirnya aku setuju. Perjalanan bermula 2 hari kemudian, dan aku tak pernah sangka apa yang menanti aku di sana. Pagi itu aku berdiri di stesen bas Kuala Kangsar, dengan beg kecil di bahu, rasa campur aduk antara gugup dan teruja. Puan Zainab datang dengan dres bunga-bunga yang ringan, kacamata hitam bertenggek di hidung, rambutnya diikat kemas ke belakang. Dia tampak segar, macam baru balik dari taman bunga, bukannya orang yang bakal menempuh perjalanan jauh. Dia menyambut aku dengan pelukan yang harum dengan wangian kegemarannya, ada sedikit manis yang mengingatkan aku pada musim durian kampung. "Sudah bersedia untuk pengembaraan?" tanyanya dengan senyuman yang buat aku rasa berani. Bas lama itu penuh sesak, bau habuknya lebih kuat daripada aroma kuih bakar yang aku suka. Puan Zainab duduk di tempat atas, aku di bawah, dan bas pun bergerak perlahan meninggalkan pekan. Sepanjang perjalanan kami bercerita tentang jiran yang jemur baju sampai ke tengah jalan, filem Melayu lama yang dia tonton minggu lepas, dan harga sayur di pasar besar Kuala Kangsar. Ceritanya ringan dan spontan, dia ketawa, bergurau, dan aku mula rasa tekanan dalam diri mula hilang. Malam di dalam bas tu tak lena. Aku terjaga setiap kali bas berhenti, dengar suara penumpang dan bunyi roda besi bergesel di rel jalan. Puan Zainab pun asyik baca telefon dan kadang-kadang bisik sesuatu yang buat aku tersenyum sendiri. Esoknya, kami sampai di sebuah pekan kecil di Langkawi. Panas menyengat menyambut kami sebaik melangkah turun dari bas. Udara berat, bau laut dan buah-buahan segar bercampur dengan bau roti bakar dari kedai berdekatan. Di stesen bas, penjual-penjual menjual ikan bakar, buah-buahan tempatan, dan kuih-muih manis.
Kanak-kanak berlari dengan pelampung di tangan, pemandu teksi sibuk mencari pelanggan. Ini baru betul. Aku menghela nafas lega sambil menanggalkan jaket yang aku bawa. Selamat datang ke Langkawi, kata Puan Zainab sambil melambai kepada van yang lalu. Kami menginap di sebuah rumah inap bernama Angin Laut di pinggir pekan, dekat dengan kawasan jalan-jalan tepi pantai. Bangunan lama dengan cat putih yang sudah mula mengelupas, tapi pintu masuk dihiasi tiang dan mozaik berwarna-warni yang menggambarkan ikan dan ombak. Di dalam, bau laut dan klorin dari kolam renang memenuhi udara. Puan Nora, seorang wanita tua yang mesra dan memakai cermin mata, menyambut kami dengan senyuman, mencari tempahan kami dalam buku tebalnya. Akhirnya, kami diberikan kunci bilik di tingkat 3, bilik nomor 12, yang katanya ada pemandangan laut, sebuah keajaiban kecil selepas berbulan-bulan terkurung dalam kebosanan. Bilik itu ringkas tapi bersih, dengan 2 katil, almari, TV lama dan balkoni kecil dengan meja plastik dan 2 kerusi. Di luar, laut biru tenang dan kapal kecil berlayar di kejauhan. Puan Zainab meletakkan beg tangannya di atas katil dan mencadangkan, "Jom kita daftar masuk cepat, terus ke pantai. Matahari takkan lembut sangat hari ini." Aku tahu, ini akan jadi sesuatu yang berbeza daripada apa yang aku lalui bulan-bulan lepas. Mungkin ini juga permulaan sesuatu yang akan mengubah aku selamanya. Pagi pertama di rumah inap itu seolah-olah aku terjaga ke dunia lain. Cahaya mentari menyentuh lembut pipiku, udara dipenuhi aroma laut dan bau roti bakar panas dari kedai di sebelah. Aku pakai baju kurung modern berwarna kelabu lembut, kainnya ringan mengikut gerakan, dipadankan dengan selipar kulit berwarna coklat muda. Anting-anting kecil berona emas berkilauan di telingaku, cukup untuk menambah seri tanpa keterlaluan. Rambutku disanggul longgar, biar beberapa helai terurai menyentuh leher. Puan Zainab, dengan senyuman manis dan penuh tenaga, sudah sediakan sarapan di balkoni kecil kami. Telur dadar, keju, dan kopi tarik susu pekat. Dia duduk di sebelahku, memakai baju kebaya bunga-bunga warna pastel yang menonjolkan lengannya yang langsing, sandal tinggi warna nude yang menambah anggun penampilannya. Kami duduk di meja plastik kecil itu, memerhati pelancong lalu lalang dengan pakaian santai, ada yang berseluar pendek, ada juga yang bertopi lebar. Dari jauh kedengaran bunyi ombak yang berirama, seperti nyanyian alam yang menenangkan jiwa. Kalau Kak Kuala Kangsar, pagi-pagi ini mesti dah sibuk dengan bunyi motosikal, bunyi azan, dan makcik jual kuih kat tepi jalan. Aku berbual ringan. Puan Zainab ketawa kecil. Betul tu Ain, tapi di sini semua macam slow motion, macam hidup dalam drama Melayu lama. Kau kena belajar nikmati. Selepas sarapan, kami terus ke pantai. Aku memakai bikini warna biru laut, potongan sederhana tapi menyerlahkan bentuk badan tanpa terlalu berlebihan. Seluar pendek putih ringan aku sarungkan, manakala selipar getah warna putih melengkapkan gaya santai. Rambut aku dibiarkan terurai, ditiup angin laut yang sejuk. Puan Zainab pula memakai baju kurung modern berwarna kuning cerah, dengan tudung satin yang disarungkan longgar, memperlihatkan leher dan bahagian depan yang anggun. Sandalnya berwarna emas, sedikit tinggi, berjalan di pasir putih tanpa rasa kesulitan. Kami duduk di bawah payung pantai warna merah jambu. Dia membuka sebuah buku tebal berkisahkan sejarah Langkawi, sementara aku hanya berbaring, membiarkan mata memejam, mendengar bisikan ombak. Sekali-sekala, kami berdua menyelam ke dalam air yang sejuk menyegarkan, berenang di tepi pantai sambil berbual tentang perubahan di pekan kami, tentang kafe kecil yang buka baru-baru ini, dan pasar malam yang makin meriah. Waktu tengah hari, kami makan di sebuah gerai tepi pantai. Aku pilih ikan bakar yang segar, disajikan dengan sambal belacan yang pedas menyengat, dan ulam-ulaman segar. Minuman kami pula air limau ais yang masam manis, cukup untuk menghilangkan dahaga. Puan Zainab cakap, "Kalau kau nak diet, makan ikan bakar ni kira diet lah juga, kan? Tak ada percaya diet, yang penting makan puas-puas." Malamnya kami berjalan di sepanjang tepi pantai menunggu matahari terbenam. Aku pakai jubah labuh berwarna merah bata yang nipis dan sedikit berkilau, menampakkan siluet badan yang anggun tapi sopan. Sandal bertumit rendah berwarna coklat gelap menambah keyakinan langkahku. Rambutku dibiarkan terurai, ditiup angin malam.
Puan Zainab pula mengenakan baju kurung moden berwarna hijau zamrud dengan aksesori rantai tangan dan cincin emas yang berkilau dalam cahaya senja. Sandalnya yang berwarna keemasan menimbulkan bunyi lembut di atas batu-batu kecil di tepi pantai. Langit berubah warna dari oranye ke ungu ke merah jambu, mencipta pemandangan yang memukau mata. Gelak tawa kami mengisi ruang sunyi, dan aku rasa sesuatu yang asing mula menyelinap di hati. Ada getaran yang tak dapat aku jelaskan, campuran antara kebahagiaan dan kegelisahan. Zainab, kau rasa aku akan berubah selepas percutian ni? Aku tanya, suaraku hampir berbisik. Dia menoleh, matanya bersinar penuh makna. Kadang-kadang, Ain, kita memang kena restart hidup. Tapi jangan takut. Perubahan ni boleh jadi yang terbaik dalam hidup kita. Aku mengangguk, tapi dalam hati aku tahu perjalanan ini baru bermula, dan ada sesuatu yang lebih dalam menunggu aku di balik laut yang tenang ini. Hari ketiga di Langkawi membawa suasana yang berbeza. Aku bangun awal, sinar mentari belum terlalu terik, angin pantai meniup lembut menyentuh kulitku yang masih basah dari mandi malam tadi. Pakaian aku hari itu sederhana tapi tetap memikat. Kain batik lilit berwarna merah jambu lembut yang membalut pinggangku dengan kemas, dipadankan dengan baju kurung pendek berwarna putih yang membuatkan aku rasa segar dan santai. Selipar getah hitam yang biasa aku pakai sudah banyak berjasa, tapi tetap setia menemani setiap langkahku. Sebuah rantai tangan perak yang aku warisi dari nenek menggantung di pergelangan tanganku, berkilau lembut di bawah sinaran pagi. Puan Zainab sudah siap dengan baju kurung moden berwarna ungu tua, tudungnya kemas disarungkan, dan dia memakai sandal tumit rendah berwarna perak yang menambah seri penampilannya. Aku selalu kagum dengan cara dia menjaga diri walau usianya sudah hampir 60 tahun. Jangan main-main dengan wanita tua ni, Ain. Umur boleh tua, tapi gaya kena muda, gelaknya mengusikku. Hari itu kami merancang untuk melawat sebuah kampung nelayan yang terkenal dengan hasil laut segar dan pemandangan matahari terbit yang cantik. Dalam perjalanan kami singgah di sebuah gerai kecil yang menjual kue tradisional. Aku tak tahan nak cuba, jadi aku beli beberapa ketul kue talam dan kue seri muka. Kalau aku bawa balik ke rumah, mesti anak aku makan sampai licin. Aku berseloroh, tapi takut tak sempat sampai Kuala Kangsar. Puan Zainab ketawa sambil membalas, kalau macam tu bawalah sikit untuk aku juga, jangan kedekut sangat. Di kampung nelayan itu, suasana sangat hidup. Deretan bot berwarna-warni bergoyang perlahan di jeti kayu yang usang, bunyi gelak tawa nelayan dan bau laut yang kuat memenuhi udara. Aku berjalan di sepanjang jeti dengan penuh keinginan untuk menyerap segala keindahan yang ada. Puan Zainab membawa aku ke sebuah warung kecil yang terkenal dengan laksa utara yang pedas dan pekat. Kami duduk di kerusi plastik, menikmati hidangan dengan penuh nikmat. Aku mengenakan baju kurung pendek berwarna biru muda, kainnya lembut, dan ia menampakkan bahuku yang cerah dengan penuh elegan. Rambutku kali ini aku ikat separuh, biar sedikit terurai di bahu, menambah sedikit aura santai tapi tetap sopan. Kalau kau nak tahu, Ain, rasa makanan kampung ni tak pernah tipu. Kadang-kadang makanan di hotel 5 bintang pun tak boleh lawan, kata Puan Zainab sambil menghirup air kelapa muda yang segar. Kami berbual panjang tentang kehidupan, tentang bagaimana masa berlalu begitu cepat, dan bagaimana kita sering lupa untuk menikmati detik-detik kecil dalam hidup. Ada sesuatu dalam suaranya yang membuat aku rasa tenang dan dekat, seperti cerita lama yang aku rindui, tapi jarang aku dengar. Sepanjang hari, kami berjalan menyusuri pantai, merasai pasir putih yang halus di bawah kaki, dan kadang-kadang aku menyibakkan rambut yang terbiar untuk mengelak daripada kena pasir yang melekat. Aku perasan Puan Zainab sering menatap aku dengan pandangan yang penuh makna, bukan sekadar seorang ibu mentua kepada seorang isteri, tapi seperti seseorang yang sedang mencari sesuatu dalam diriku. Mungkin kau rasa aku pelik, Ain, tapi kadang-kadang kita ni, walaupun dah lama kenal, masih ada rahsia yang tak pernah terungkap. Katanya tiba-tiba, membuat aku terdiam seketika. Aku ketawa kecil sambil menjeling. Kalau kau ada rahsia, janganlah simpan sorang-sorang. Kongsilah sikit, nanti aku rasa macam nak buat drama Melayu pula. Dia tersenyum misteri. Nanti dulu, Ain, semua ada masanya. Malam itu, aku duduk di balkoni bilik dengan pakaian tidur sutra berwarna merah jambu lembut yang memeluk tubuhku dengan anggun tanpa terlalu menonjolkan.
Rambutku dibiarkan terurai, sedikit beralun di bahu. Angin malam meniup lembut, membawa bau laut yang segar. Puan Zainab muncul dengan jubah nipis berwarna putih, wajahnya tenang tapi matanya menyimpan sesuatu yang sukar aku tafsirkan. Dia duduk di sebelahku, dan kami hanya diam, menikmati keheningan malam yang penuh misteri. Tiba-tiba dia berkata, "Ain, kadang-kadang hidup nih macam pantai. Ada ombak yang datang dan pergi, tapi ada juga arus bawah yang tak nampak tapi boleh tarik kita jauh ke tengah." Aku menoleh. Pandangan kami bertemu. Rasa jantungku berdegup laju. Ada sesuatu yang mengalir antara kami, sesuatu yang tidak aku fahami sepenuhnya. Macam mana kita nak tahu mana ombak dan mana arus bawah tuh? Aku bertanya perlahan. Dia tersenyum penuh rahsia. Itulah yang buat hidup ni menarik, Ain. Kadang-kadang kita kena berani berenang walau tak tahu apa yang menanti. Malam itu aku terjaga berulang kali, memikirkan kata-katanya dan rasa hangat yang tiba-tiba menyelubungi hatiku. Ada sesuatu di antara kami yang mulai terjalin, sesuatu yang lebih daripada sekadar persahabatan atau hubungan ibu mentua dan menantu. Dan aku tahu, perjalanan ini baru sahaja bermula. Hari keempat di Langkawi membawa angin yang sedikit berbeza, lembut tapi penuh misteri, seperti ada rahasia tersembunyi di balik setiap helaian daun pokok kelapa yang bergoyang. Aku memilih untuk memakai baju kurung moden berwarna peach yang memeluk tubuhku dengan kemas, namun tetap sopan. Kainnya lembut dan sedikit beralun saat aku melangkah, manakala selipar kulit coklat muda yang aku pakai menambah sentuhan elegan pada penampilanku. Rambut aku ikat kemas ke belakang dengan klip manik berwarna keemasan, sedikit berkilau bila terkena sinar matahari. Puan Zainab pula tampil dengan baju kebaya moden berwarna biru laut yang menonjolkan lengannya yang langsing. Dengan tudung satin berwarna senada yang disarungkan rapi, sandal tumit rendah berwarna perak melengkapi gayanya yang anggun dan berwibawa. Kami memutuskan untuk menjelajah ke kawasan hutan bakau yang terkenal di Langkawi. Dengan bot kecil yang disewa khas, kami menyusuri sungai sempit yang dikelilingi rerimbunan hijau, dengan burung-burung hutan berkicau riang di atas dahan. Bau tanah basah dan air payau menyatu membawa suasana damai yang jarang aku rasai di kota kecil kami dulu. Sepanjang perjalanan, Puan Zainab bercerita tentang masa mudanya, tentang bagaimana dia pernah bercita-cita menjadi guru, tapi terpaksa mengorbankan impian demi keluarga. Suaranya lembut, penuh nostalgia, dan aku dapat merasakan keikhlasan dalam setiap kata yang keluar dari bibirnya. Aku memakai kaos lengan pendek putih yang ringan, dipadankan dengan seluar capri warna khaki yang praktikal untuk aktiviti luar. Jam tangan emas muda melingkar di pergelangan tangan dan gelang getah warna-warni yang aku beli dari pasar malam tempatan menambah sentuhan santai. Rambut aku biar terurai, ditiup angin lembut, menambah aura natural yang aku suka. Di tengah perjalanan, bot kami terhenti sejenak di sebuah kawasan yang dipenuhi kelip-kelip kecil, seperti bintang-bintang yang jatuh ke bumi. Puan Zainab berkata, "Kalau kau perasan, Ain, kadang-kadang keindahan yang paling sebenar datang dari tempat yang paling gelap dan sunyi." Aku tersenyum, cuba menyerap makna kata-katanya sambil menghirup udara segar. Macam hidup kita juga, kan? Kadang-kadang kita kena lalu masa gelap untuk hargai cahaya. Dia mengangguk, mata bersinar penuh pengertian. "Betul tu, Ain, kau ni pandai juga buat perbandingan. Boleh jadi penulis novel nanti." Kami kembali ke penginapan lewat petang, dengan hati yang berat tapi penuh harapan. Aku menukar pakaian kepada dres batik moden berwarna merah marun, kainnya melekat lembut pada bentuk badan, memperlihatkan lekuk kecil di pinggang. Sepasang sandal bertumit sederhana berwarna hitam melengkapkan penampilan, manakala anting-anting perak panjang menambah sedikit sentuhan sensual yang sopan. Puan Zainab memilih baju kurung songket berwarna emas lembut, dengan tudung sutera berwarna krim yang disarungkan longgar. Sandalnya berkilau di bawah cahaya matahari senja, langkahnya yakin dan anggun. Malam itu kami duduk di tepi kolam renang yang diterangi lampu-lampu kecil berwarna-warni. Angin malam membawa aroma bunga frangipani yang manis. Aku dan Puan Zainab minum segelas jus mangga segar, berbual tentang impian dan penyesalan yang pernah kami simpan lama dalam hati. Aku perhatikan dia dengan teliti, garis halus di wajahnya, cara senyumnya yang penuh rahasia, dan bagaimana matanya kadang-kadang terpandang jauh ke dalam kegelapan malam. Ada sesuatu yang membuat jantungku berdebar, campuran antara kekaguman dan kegelisahan. Tiba-tiba, Puan Zainab menoleh padaku dan berkata dengan suara yang rendah,
Ain, kau tahu tak, kadang-kadang kita terperangkap dalam peranan yang orang lain letakkan pada kita. Aku mentua, kau menantu. Tapi apa maksud semua tu kalau hati kita sendiri yang merana? Aku terdiam seketika, hatiku bergegar. Kalau begitu, apa yang kita harus buat? Dia tersenyum penuh teka-teki. Mungkin kita kena berani hancurkan dinding itu. Tapi kau kena ingat, setiap tindakan ada risikonya. Macam main bunga api, cantik tapi boleh terbakar. Aku ketawa kecil, kalau aku terbakar, nanti siapa nak tolong sapu ubat? Dia membalas dengan senyuman manis, aku ada plester dan ubat merah, jangan risau. Malam itu kami berdua duduk lama di tepi kolam, memandang bintang yang berkelipan, seolah-olah langit sendiri menyimpan rahasia yang belum terungkai. Aku tahu, di sebalik ketenangan itu, badai sedang berkumpul dalam hati kami. Dan aku tidak tahu apakah yang akan berlaku esok, tapi aku tahu hidupku sudah tidak akan sama lagi. Hari kelima di Langkawi membuka lembaran baru yang penuh kejutan. Aku bangun dengan perasaan yang sukar digambarkan, campuran antara debaran dan kehangatan yang menjalar ke seluruh tubuh. Pakaian pagi itu aku pilih dengan sengaja. Baju kurung modern berwarna merah jambu lembut, kainnya licin dan memeluk tubuhku dengan anggun tanpa terlalu ketat, diimbangi dengan selendang sutra putih yang disarungkan longgar di bahu. Sepasang sandal bertumit rendah berwarna nude menambah sentuhan feminin yang sederhana. Rambut aku biarkan terurai panjang, bergelombang halus, terhanyut angin pantai. Puan Zainab pula tampil dengan baju kebaya moden warna merah hati, tudung satin berwarna senada yang disarungkan rapi. Sandal tumit kecil berwarna hitam melengkapkan gayanya yang penuh karisma dan kewibawaan. Kami memutuskan untuk ke pasar malam tempatan yang terkenal dengan makanan dan barangan tradisional. Sesampainya di sana, suasana meriah dengan lampu-lampu berwarna-warni, bunyi gelak tawa orang ramai, dan aroma pelbagai jenis makanan yang menggoda selera. Aku berjalan di antara gerai-gerai, memakai baju kurung yang membuatkan aku terasa segar, dan sesekali aku membetulkan selendang yang sedikit terlepas dari bahu. Puan Zainab berjalan di sebelahku, senyumnya cerah seperti cahaya bulan di malam gelap, menarik perhatian beberapa orang yang lalu. Kami berhenti di sebuah gerai yang menjual keropok lekor panas. Aku membeli beberapa ketul, dan tanpa segan aku mengunyah sambil berjalan. Rasa pedas dan rangup keropok itu membuatkan aku tersenyum puas. Kalau kat kampung, mesti ada yang jeling aku makan sambil jalan macam ni? Aku berseloroh. Puan Zainab ketawa. Jangan risau, Ain. Kau makan saja. Kita ni orang bandar, bebas nak buat apa pun. Sepanjang perjalanan kami berbual tentang kenangan lama, tentang keluarga dan impian yang belum tercapai. Aku perasan pandangan Puan Zainab kadang-kadang melembut dan ada saat-saat dia menatapku dengan penuh perhatian seolah-olah cuba membaca sesuatu yang tersembunyi. Petang itu, kami kembali ke penginapan dan bersiap untuk makan malam. Aku memilih dress batik berwarna biru gelap dengan corak abstrak yang elegan, kainnya lembut dan jatuh cantik mengikut lengkung tubuh. Sepasang kasut tumit sederhana berwarna hitam menambah keyakinan langkahku. Aksesori berupa rantai leher kecil berwarna perak dan gelang tangan yang berkilau menyempurnakan penampilanku. Rambutku disanggul kemas, meninggalkan beberapa helai yang lembut melingkari muka. Puan Zainab mengenakan baju kurung songket berwarna merah marun, dengan tudung sutra berwarna emas yang disarungkan longgar. Sandal tumit rendah berwarna emas menambah seri pada penampilannya yang anggun. Kami makan malam di sebuah restoran tepi pantai yang terkenal dengan hidangan laut segar. Lampu-lampu kecil bergantung di pokok-pokok kelapa, mencipta suasana romantik yang sukar dilupakan. Angin malam meniup lembut, membawa aroma garam laut dan bunga-bungaan. Dalam keheningan yang nyaman, aku perasan Puan Zainab sering menatap wajahku dengan pandangan yang penuh makna. Ada sesuatu yang berputik di antara kami, sesuatu yang membuat jantungku berdegup kencang. Selepas makan, kami berjalan-jalan di sepanjang pantai. Aku memakai jubah ringan berwarna merah jambu lembut yang mengalir anggun di badan. Sandal kulit coklat yang biasa aku pakai menambah keselesaan langkahku. Rambutku dibiarkan terurai, ditiup angin malam yang sejuk. Puan Zainab mengenakan jubah putih nipis yang memeluk tubuhnya dengan lembut. Tudungnya disarungkan longgar, memperlihatkan leher yang anggun dan garis rahang yang tegas. Sandalnya berkilau di bawah cahaya bulan. Kami berhenti di sebuah bangku kayu, duduk bersebelahan. Suasana malam itu sunyi, hanya deruan ombak dan sesekali bunyi burung malam yang kedengaran.
Aku merasakan kehangatan yang luar biasa dari kehadirannya, seolah-olah dunia berhenti berputar hanya untuk kami berdua. Tanpa disangka, Puan Zainab menghulurkan tangan, menggenggam tanganku dengan lembut. Aku terkejut, tapi tidak menolak. Sentuhan itu membangkitkan gelora yang selama ini aku pendam. Dia menatap mataku dalam-dalam. Ain, kadang-kadang kita perlu berani ikut hati, walaupun jalan itu penuh risiko. Hatiku berdebar. Aku tahu malam ini adalah titik perubahan. Namun, di belakang kegembiraan itu, ada bayang-bayang yang mengintai, rahasia yang belum terungkap, dan keputusan yang bakal menguji segala yang aku percaya. Dan saat itu, aku tahu, aku tidak akan kembali seperti dahulu lagi. Hari ke-6 di Langkawi membawa angin yang lebih hangat dan suasana semakin intim. Pagi itu aku memilih pakaian yang sedikit berbeza, ingin menonjolkan sisi feminin tapi tetap sopan. Sebuah baju kurung modern berwarna lavender dengan corak bunga kecil menghiasi kainnya, potongannya kemas mengikut bentuk badan tanpa terlalu ketat. Selendang sutra berwarna perak aku lilitkan longgar di leher, memberi sentuhan elegan. Sepasang kasut bertumit rendah warna nude melengkapi penampilanku. Rambutku disanggul longgar. Beberapa helai terurai menyentuh bahu, menambah aura lembut dan memikat. Puan Zainab tampak anggun dengan kebaya modern berwarna merah jambu tua, tudung satin senada disarungkan kemas. Sandal tumit kecil berwarna emas berkilauan di bawah sinar matahari pagi, langkahnya yakin dan penuh pesona. Kami memutuskan untuk bersantai di tepi pantai dan menikmati hari dengan aktiviti ringan. Aku memakai bikini berwarna turquoise yang menyerlahkan warna kulitku yang cerah, dipadankan dengan kain sarung batik yang aku lilit longgar di pinggang. Sandal getah putih melengkapkan gaya santai ini. Rambutku dibiarkan terurai, ditiup angin laut yang lembut. Puan Zainab mengenakan baju kurung modern berwarna hijau zamrud, tudung satin berwarna krim disarungkan longgar. Sandalnya yang berwarna coklat muda menambah keselesaan langkahnya di pasir pantai. Di bawah payung pantai kami duduk bersebelahan, menikmati jus mangga segar dan buah-buahan tempatan. Suara ombak yang berirama dan bau laut yang segar mencipta suasana yang menenangkan. Kami berbual santai, tapi aku dapat merasakan ada ketegangan halus yang mengalir di antara kami. Tiba-tiba, Puan Zainab meminta aku membantu menyapu pelindung matahari di belakang badannya yang terbakar sedikit akibat terik matahari semalam. Aku dengan perlahan mengurut krim ke kulitnya yang licin dan hangat, sentuhan kami mencetuskan getaran halus yang membuat jantungku terpacu. Waktu itu aku memakai baju tank top putih yang nipis, seluar pendek denim yang sedikit koyak di hujungnya, menampilkan kaki yang panjang dan halus. Rambutku terurai dan sedikit beralun, menyentuh bahu dengan lembut. Puan Zainab menutup mata dan menghela nafas panjang. Terima kasih, Ain. Kau ni bukan setakat menantu, tapi macam sahabat yang aku cari selama ni. Malam itu, kami duduk di balkoni bilik dengan pakaian tidur sutra berwarna merah hati yang memeluk tubuh dengan anggun. Aku memandang ke arah Puan Zainab yang memakai jubah putih nipis, rambutnya terurai, terhanyut angin malam. Suasana sunyi di sekeliling kami, hanya bunyi ombak dan desiran angin. Dia menatapku lama, kemudian berkata dengan suara perlahan, Ain, kau rasa kita dah sampai ke satu titik yang tak boleh balik lagi? Aku terdiam, jantung berdegup laju. Aku pun tak pasti, Zainab. Tapi aku rasa sesuatu yang besar sedang berlaku antara kita. Dia mengulurkan tangan, menggenggam tanganku erat. Kadang-kadang dalam hidup kita kena berani hadapi apa saja yang datang, walaupun takut. Aku membalas genggamannya, rasa hangat mengalir ke seluruh tubuh. Malam itu, kami duduk diam menikmati keheningan, tapi dalam diam itu, ada janji yang tak terucap. Janji untuk mencari dan menghadapi apa saja bersama, walaupun jalan itu penuh liku. Namun, aku tahu, di balik keindahan malam ini, ada rahasia yang menunggu untuk terungkap, rahasia yang mungkin mengubah segalanya. Hari ke-7 di Langkawi terasa semakin hangat, bukan hanya dari terik mentari, tapi juga dari perasaan yang mula membara dalam hatiku. Pagi itu aku memilih untuk memakai baju kurung modern berwarna merah jambu lembut dengan corak bunga halus yang menambah kelembutan pada penampilanku. Kainnya jatuh anggun, membalut tubuhku dengan kemas tanpa terlalu ketat. Aku memadankan dengan selendang sutera putih yang dililit longgar di leher dan sepasang kasut tumit rendah warna nude melengkapkan gaya sopan namun memikat.
Rambutku disanggul kemas, meninggalkan beberapa helai terurai yang menyentuh bahu, menambah sedikit sentuhan sensual yang sopan. Puan Zainab tampil dengan kebaya modern berwarna merah marun, tudung satin berwarna senada yang disarungkan rapi, sandal tumit kecil berwarna emas menambah seri dan kewibawaan pada penampilannya yang anggun. Kami memutuskan untuk menjelajah ke sebuah kampung tradisional yang terkenal dengan seni anyaman dan kraft tangan. Setibanya di sana, suasana penuh warna-warni dengan kanak-kanak bermain di halaman rumah kayu, bau kayu dan getah yang segar memenuhi udara. Kami berjalan di antara gerai-gerai kecil yang menjual hasil tangan tempatan, dari tikar mengkuang hingga ke bakul rotan. Aku mengenakan blaus putih lengan panjang yang ringan, dipadankan dengan kain batik tulis berwarna coklat keemasan yang membalut pinggang. Sepasang sandal kulit coklat menambah keselesaan langkahku. Rambutku dibiarkan terurai, ditiup angin lembut yang membawa aroma bunga desa. Puan Zainab membawa aku ke sebuah gerai kecil yang menjual kuih tradisional. Kami duduk di bangku kayu, menikmati kuih koci dan kuih lapis sambil berbual tentang sejarah kampung dan cara hidup masyarakat di sana. Di tengah-tengah perbualan, aku perasan pandangan Puan Zainab sering tertumpu padaku dengan penuh makna. Ada sesuatu yang tersirat dalam tatapan itu, membuat hatiku berdebar kencang. Petang itu, kami kembali ke penginapan dan bersiap untuk makan malam. Aku memilih dress batik modern berwarna biru gelap dengan corak abstrak yang anggun. Kainnya lembut dan jatuh cantik mengikut lengkung badan. Sepasang kasut tumit sederhana berwarna hitam melengkapkan penampilanku. Rambutku disanggul longgar, membingkai wajah dengan lembut. Puan Zainab mengenakan baju kurung songket berwarna merah marun, tudung sutera berwarna emas yang disarungkan longgar. Sandal tumit rendah berwarna emas menambah seri pada penampilannya yang memukau. Malam itu kami duduk di balkoni bilik, minum segelas wine merah sambil memandang bintang yang berkelipan. Suasana romantik namun penuh misteri menyelubungi kami. Tanpa diduga, Puan Zainab merapatkan dirinya, menyentuh lembut tanganku dan berkata, "Ain, aku rasa kita dah terlalu jauh untuk berpatah balik." Jantungku berdegup kencang, aku membalas sentuhannya dengan lembut. "Aku juga rasa begitu, Zainab. Tapi aku takut dengan apa yang akan jadi selepas ini." Dia tersenyum penuh pengertian. "Tak apa, kita hadapi bersama. Kadang-kadang hidup ni memang penuh dengan risiko, tapi tanpa risiko, tiada apa yang bermakna." Malam itu, di bawah sinaran bulan penuh, kami berdua terjerat dalam kehangatan yang sukar dijelaskan dengan kata-kata. Setiap sentuhan, setiap pandangan membawa kami lebih dekat ke jurang yang belum pasti, namun penuh janji. Dan aku tahu, tidak kira apa yang menanti, kisah kami baru sahaja bermula. Sebuah cerita penuh cinta, rahsia, dan keberanian yang akan menguji batasan hati kami. Hari ke-8 di Langkawi membawa suasana yang penuh warna dan kejutan. Pagi itu, aku memilih untuk memakai baju kurung modern berwarna ungu lembut dengan sulaman halus di bahagian lengan dan dada. Kainnya jatuh anggun, membalut tubuhku dengan sempurna tanpa mengorbankan kesopanan. Aku memadankan dengan selendang satin berwarna perak yang disarungkan longgar di bahu, menambah sentuhan elegan. Sepasang kasut tumit rendah warna nude melengkapkan gaya yang sederhana tapi memikat. Rambutku disanggul kemas dengan aksesori klip kecil berkilauan, memberikan aura feminin yang memikat. Puan Zainab pula mengenakan kebaya modern berwarna coklat kopi, tudung satin berwarna krem yang disarungkan rapi. Sandal tumit kecil berwarna emas menambah seri pada penampilannya yang anggun dan penuh kewibawaan. Hari itu kami merancang untuk melawat sebuah museum kecil yang mempamerkan sejarah dan kebudayaan Langkawi. Museum itu terletak di tengah pekan, bangunannya klasik dengan seni bina Melayu tradisional yang menawan. Di dalamnya terpamer pelbagai artifak lama, pakaian tradisional, dan alat-alat musik yang menggambarkan warisan nenek moyang. Aku memakai blaus putih lengan pendek yang ringan, dipadankan dengan kain batik berwarna hijau lumut yang membalut pinggang dengan kemas. Sepasang sandal kulit coklat menambah keselesaan langkahku. Rambutku dibiarkan terurai, sedikit beralun, menyentuh bahu dengan lembut. Puan Zainab menjadi pemandu pelancong hari itu, dengan penuh semangat bercerita tentang setiap artifak dan sejarah yang tersimpan. Suaranya lembut tapi penuh keyakinan, membuat aku terpikat bukan sahaja dengan cerita tapi juga dengan dirinya. Selepas lawatan, kami duduk di sebuah kafe kecil berhampiran museum, menikmati kopi tarik dan kuih muih tradisional.
Aku memilih kuih seri muka dan kuih bahulu, manakala Puan Zainab mencuba pulut panggang. Dalam suasana santai itu, aku perasan Puan Zainab sering melirik ke arahku dengan pandangan yang sukar aku tafsirkan. Ada sedikit kegelisahan dan kehangatan yang aku rasakan membuat hatiku berdebar. Petang menjelang, kami kembali ke penginapan. Aku menukar pakaian kepada dress batik modern berwarna merah jambu dengan corak abstrak yang anggun, kainnya lembut dan jatuh cantik mengikut lengkung badan. Sepasang kasut bertumit sederhana berwarna hitam melengkapkan penampilanku. Rambutku disanggul longgar, membingkai wajah dengan lembut. Puan Zainab mengenakan baju kurung songket berwarna biru laut, tudung sutera berwarna perak yang disarungkan longgar. Sandal tumit rendah berwarna perak menambah seri pada penampilannya yang memukau. Malam itu kami duduk di balkoni bilik menikmati udara laut yang segar. Suasana sunyi, hanya bunyi ombak dan desiran angin yang kedengaran. Aku dan Puan Zainab duduk bersebelahan, minum segelas wain putih. Tanpa diduga, Puan Zainab menyentuh tanganku dengan lembut. "Ain, aku tak sangka percutian ni akan membawa kita ke tahap ni." Jantungku berdegup laju, aku membalas sentuhannya perlahan. "Aku pun tak sangka, Zainab, tapi aku rasa kita tak boleh berpatah balik lagi." Dia memandangku dalam-dalam. Kadang-kadang dalam hidup, kita kena berani pilih jalan yang susah, walaupun tak pasti ke mana ia akan membawa kita. Malam itu, di bawah sinaran bulan yang terang, kami berdua terperangkap dalam kehangatan yang sukar diungkapkan. Setiap sentuhan dan pandangan membawa kami ke dimensi baru, dimensi penuh rahasia, keberanian, dan cinta yang berani melawan segala norma. Namun, di sebalik keindahan malam itu, ada bayang-bayang yang mengintai. Rahasia yang belum terungkap dan keputusan yang bakal menguji kekuatan hati kami berdua. Hari ke-9 di Langkawi terasa semakin berat dengan kehangatan yang sukar aku tahan dalam dada. Pagi itu aku memilih untuk mengenakan baju kurung modern berwarna merah jambu lembut dengan corak bunga yang halus di sepanjang lengan. Kainnya jatuh dengan anggun, membalut tubuhku tanpa terlalu ketat, memberi keselesaan dan sedikit sentuhan sensual yang sopan. Selendang sutra perak aku lilit longgar di bahu, manakala sepasang kasut tumit rendah warna nude melengkapkan gaya yang sederhana tapi memikat. Rambutku disanggul kemas, membiarkan beberapa helai terurai menyentuh leher dan bahu. Puan Zainab muncul dengan kebaya modern berwarna merah marun, tudung satin berwarna senada yang disarungkan rapi, sandal tumit kecil berwarna emas melengkapi penampilannya yang anggun dan penuh kewibawaan. Hari itu kami memutuskan untuk bersiar-siar di sekitar pekan, menikmati suasana santai dan melihat-lihat kedai kecil yang menjual kraft tangan tempatan. Aku mengenakan blaus putih lengan panjang yang ringan, dipadankan dengan kain batik berwarna coklat keemasan yang membalut pinggang dengan kemas. Sepasang sandal kulit coklat menambah keselesaan langkahku. Rambutku dibiarkan terurai dan ditiup angin lembut. Puan Zainab menjadi pemandu pelancong yang penuh semangat, bercerita tentang sejarah dan budaya Langkawi dengan suara lembut tapi penuh keyakinan. Aku terpikat bukan sahaja dengan ceritanya tetapi juga dengan kehangatan yang terpancar dari matanya. Petang itu kami singgah di sebuah warung kecil yang menyajikan laksa utara. Aku duduk di sebelah Puan Zainab mengenakan dress batik berwarna biru gelap dengan corak abstrak yang elegan. Kainnya lembut dan jatuh cantik mengikut lengkung tubuh. Sepasang kasut tumit sederhana berwarna hitam melengkapkan penampilanku. Rambutku disanggul longgar, membingkai wajah dengan lembut. Malam menjelang, kami duduk di balkoni bilik, menikmati angin laut yang sejuk. Dia memandangku dengan mata penuh rahasia dan berkata perlahan, "Ain, aku rasa kita semakin dekat dengan sesuatu yang tak dapat kita elak." Jantungku berdegup kencang. Aku membalas pandangannya dengan penuh kejujuran. "Aku juga rasa begitu, Zainab. Tapi aku takut apa yang akan datang selepas ini." Dia menggenggam tanganku erat. "Kita kena berani hadapi semuanya bersama. Walaupun jalan itu penuh liku dan risiko." Aku membalas genggamannya, rasa hangat mengalir ke seluruh tubuh. Malam itu kami duduk dalam keheningan yang penuh makna, mengetahui bahwa apa yang kami lalui bukan sekadar percutian biasa, tapi permulaan sebuah kisah yang akan menguji segala yang kami tahu tentang cinta, keberanian, dan pengorbanan. Namun, di balik keintiman itu, ada bayang-bayang yang mula mengancam, rahasia lama yang tiba-tiba muncul, mengancam untuk meruntuhkan segala yang telah kami bina.
Aku tahu, esok mungkin membawa jawaban yang aku tak bersedia untuk dengar. Hari ke-10 di Langkawi tiba dengan penuh ketegangan yang tidak dapat kusembunyikan. Aku bangun dengan perasaan yang bercampur baur, bahagia, takut, dan penuh harapan. Pagi itu, aku memilih untuk memakai baju kurung moden berwarna putih mutiara yang halus dengan sulaman bunga yang menjalar di sepanjang lengan dan dada. Kainnya lembut dan jatuh anggun membalut tubuhku, manakala selendang sutra perak yang kusarungkan longgar menambah keanggunan. Sepasang kasut bertumit rendah berwarna nude melengkapkan gaya yang sederhana tapi memukau. Rambutku disanggul kemas, meninggalkan beberapa helai lembut yang menyentuh bahu, menambah aura feminin yang sopan dan memikat. Puan Zainab muncul dengan baju kebaya moden berwarna hitam pekat, tudung satin berwarna perak yang disarungkan rapi. Sandal tumit kecil berwarna hitam menambah wibawa dan misteri pada penampilannya yang anggun. Hari itu kami merancang untuk menikmati waktu terakhir di pantai sebelum pulang. Namun suasana yang tenang itu tiba-tiba berubah apabila telepon Puan Zainab berdering. Suara di hujung talian membuat wajahnya berubah, matanya yang cerah menjadi sayu dan penuh rahasia. Dia menutup telepon dengan perlahan dan menoleh ke arahku. "Ain, aku perlu beritahu sesuatu yang penting. Aku tidak boleh terus sembunyikan." Aku menahan nafas, hati berdebar kencang. "Apa itu, Zainab?" Dia menarik nafas dalam-dalam dan berkata, "Ada sesuatu dari masa lalu aku yang aku tak pernah kongsi dengan sesiapa. Sesuatu yang boleh mengubah segalanya antara kita." Perlahan-lahan, dia mula bercerita tentang rahasia yang selama ini tersembunyi. Kisah tentang kehilangan, pengkhianatan, dan keputusan yang pernah dibuat yang kini menghantui dirinya. Kata-katanya seperti pisau yang perlahan menikam hatiku, tapi juga membuka ruang untuk aku memahami lebih dalam siapa dia sebenarnya. Aku duduk bersebelahan, memegang tangannya erat. "Zainab, apapun yang kau lalui, aku di sini. Kita hadapi bersama." Dia menatapku dengan mata berair. "Terima kasih, Ain. Tapi keputusan yang aku perlu buat selepas ini bukan mudah. Aku mungkin perlu pergi lebih awal dari yang dirancang." Aku terkejut. "Pergi? Tapi kita belum habis lagi, aku belum siap." Dia tersenyum pahit. "Kadang-kadang kita perlu lepaskan sesuatu yang kita sayang untuk mencari diri sendiri." Malam itu kami duduk di balkoni, memandang langit yang penuh bintang. Suasana sunyi dan perasaan yang bercampur baur memenuhi udara. Aku tahu inilah penghujung sebuah kisah yang indah tapi penuh liku. Namun di sudut hati ada bisikan kecil yang berkata, ini bukanlah akhir sebenarnya. Sebuah misteri masih tersisa, sebuah janji yang belum tertunai. Dan aku tahu, suatu hari nanti, jalan kami akan bertemu lagi, entah di mana dan bila, hanya masa yang akan menentukan. Begitulah kisahku di Langkawi, sebuah cerita tentang cinta, kehilangan, dan keberanian untuk menghadapi kebenaran. Sebuah perjalanan yang mengubah hidupku selama-lamanya dan membuka pintu kepada bab baru yang penuh harapan dan teka-teki. Adakah aku akan menemui jawaban yang aku cari? Atau adakah rahasia itu akan terus menghantui langkahku? Hanya masa yang akan menjawab.